Assalamualaikum semua, kembali lagi di channel Hanif Torts. Kepada yang baru menonton channel ini, sila luangkan masa korang untuk subscribe channel ini dan jangan lupa tekan button loceng untuk notification. Hari ni aku berada di RocX Enduro dekat Kemensahan. Dia dekat zoo negara tu, masuk belakang dalam masuk ke tempat ni lah. So jom kita tengok dulu kat tempat ni apa yang ada. Ni motor-motor yang ada. SHR3. Ni semua ni boleh sewa. Baju-baju, helmet semua ada. Okey, kasut-kasut semua ada kat sini. Kasut, baju, body armor semua ada. Helmet, komplit semua ada kat sini. Kalau bawa barang, ada locker ini boleh simpan. Komplit semua. So boleh sewa. Tak sampai 300. Tak sampai 300 kau boleh experience. So ni laluan dia. Kita tak tahu kita akan lalu kat mana. Pasrah je lah. So ni motor-motor yang kita akan pakai. Singuizin 250cc. Ni memang bukan on the road punya motor lah. Memang khas untuk main off-road. Dia tak ada on the road. So kita orang 3 orang lah. Sekali dengan Martin, dengan ada guide 2 orang lagi lah pakai sojin. Okay, so ni kira ride KBG DD lah. Ride KBG DD. Lepas race. Oi, starting dah panjat bukit ni. Terjun lah sini. Okay, ini track dia. You know just what you want. With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palm. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings. You don't ever wanna set me free. You know I'm addicted to you, and it's twisted, you've been gifted with the evil voodoo. Got me coming back for more, even when I've been screwed. Dolls full of pins, pierce my heart straight through. I got issues in my head, I like you in my bed, but you keep me on red. Oh, everything is like a test, I better not text or I'll come off desperate. But if I lay down and I play dead and I stay dead, baby you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed, thinking something out of my nose. Stay right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored again? So if I play dead, will you regret? What? Pakai gear 2 kan? Gear 1 abang shit ni abang duk biar galah rasa kepala otak kena bukit. Sudah ada galah lah. Bos. Bang, buat apa tadi bang? Buat apa tadi? Saya tak tahu. Apa berlaku tadi? Sepanjang perjalanan saya berfikir apa saya buat kat Apa yang berlaku tadi? Kita tak tahu apa yang berlaku. Banyak episod hampir-hampir meragut jiwa. Buat okey ke Mak? Buat okey?
So equal lah. Equal lah. Torts mula ke senang. Kedua ini, ketiga aku. Saya terbang je, saya terbang. Terbang Tadi tadi. motor saya terbang macam ni. Marai. Bini dah, ada bini dah. Ada bini. Oh, dia bini. So guys, tadi dah tengok ni. Ui, ini memang lain levelnya ni. Aku tak pernah pergi macam ni. Ni first time. Itu hari light je. Batu-batu kerikil lagi. Itu pun dah rasa geli. Itu KTM-nya. Ini lain lah. Mati cakap ni baru novice. Beginner. Beginner je. Baru beginner guys. Tu ada air terjun kat sini. Kita pergi mandi dulu. Oh, kebun nak try. I love the chase and the hunt, and I set the pace when I'm running. I always take what I want and I always give it 100. Don't need a bank, no I'm funded. Play the game like it's nothing. I'm always Okay, sekarang dua balik. So banyak turun bukit. Nak kena main gear dengan brake belakang. If he is no friend to me, it's not working out. Maybe it's the Sangkut seluar. Seluar aku sangkut. Konten baru. Kasih ambil kapal dulu. Jangan tolong. Hei, baring tanah. Konten baru. Tengok kawan sejati. Kawan sejati ambil gambar dulu. Sangkut seluar. Slow sangat. You slow sangat. You bila dia naik bukit, you gonna flash. Sekejap, angkat. Seluar aku sangkut. Ya. Penat ni. Dia dah penat lah bos, saya rasa. Habis dah. Alhamdulillah. Ada problem dekat aku punya total ni, dia delay. So bila aku pulas tu, motor tak nak pergi. Alright guys, so dah settle lah tadi. Aduh, berapa kali aku jatuh pasal throttle sangkut. Ni. Kita tengok. Ni. Total aku tadi dia masa first aku jatuh balik tu dia dah masuk pasir. So dia sangkut. So kalau korang berminat nak try main off-road ni ni first, aku rasa first time lah. Yang aku main betul-betul off-road. Selalunya yang test-test motor masa KTM dengan Tuareg itu je. Ni kali ketiga lah. Kali ketiga main. So memang experience yang menarik. Kalau kau rasa kau tengok video tu kata macam senang kan, macam tak ada apa, try lah masuk. Jom, mari. So kat sini dia ada sediakan sekali motor dengan baju, dengan kasut, gloves, complete helmet. Semua ada. Sewa berapa? Harga sewa? 250 ke 290. Tambah 300 kau boleh dapat motor 250cc kan? Ya. 250cc punya motor. Memang best. Serius, motor ni sedap. Dan dia ada banyak track. Dia track beginner, lepas tu level 1, level 2. Macam tadi saya dah rasa beginner, tadi kita rasa level 1. Ada level 2 lagi susah lah. Siapa yang dah ada experience boleh pergi level 2. Siapa yang tak ada experience rasa senang, Mari. Try. Dia kata senang meh. Kita try. Mari try dulu. Tak ada. Ini tipu.
Ini tipu. Ini main tipu. Ini main tipu. Level up. Dia One star. dia cakap dia anak tara. Tapi bukan. Tapi dah bukan. Sudah anak 3. Saya tengok pun sudah tahu. Anak 3 main ni. Silakan punya orang. Tak tahu mana download. Kita tadi sudah download masuk rider punya skill. Dia main tipu. Dah update firmware. Dah update firmware baru. Main tipu. Sudah tahu. Tapi yang paling laju dalam konten. Yang Hilang. yang jatuh banyak. Dia bukan tak ada konten. Nanti orang tanya, mana kebek? Oh, kebek sudah depan, hilang. Oh. Dia dah mari adik-adik. Cuba ada mainan ni adik. Kembang nak apa? Dah kembang. Tengok. Ni lepas main diorang basuh. Siap-siap semua. Tak ada najis-najis. Semua dah siap basuh lah. Jangan risau. Confirm bersih ni. Mainlah sepuas hati korang. Alright, so sampai sini sajalah video untuk kali ni. Seperti biasa, korang tekanlah button like, share, komen apa kejadian semua kat bawah tu. Kita jumpa lagi di video yang akan datang. Assalamualaikum.